Ln 3x minus 1. Inverse ni, ha, kan kita guna yang tadi lah, atas tu senang. Kalau nak guna let, let tu banyak prosedur. Kita guna ni. Eh? So, ln 3f inverse x minus 1 equals x. Macam tu. Eh? So, kita tukar ni bentuk indeks. Senang je, tak payah fikir lebih. Tak, janganlah. Saya buat let y, y tu sebab dia banyak prosedur. You kena follow betul-betul tip eh. Silap nanti tak ada markah. Buat cara ni senang. Okay, therefore, f inverse x is equal to 1 over 3, 1 plus e x dan habis. Okay, settle. B, the state the domain and range of f inverse. Okay, tak apa. B kat sini kita buat. B, domain, ni je lah, d f inverse, range f inverse, right? Ha, okay. So, kalau daripada sini nak cari kan? Okay. Domain f is everything dalam ni, okay, more than 0. 3x more than 1. X more than 1 over 3. So, domain f is, kalau more than, kalau kita buat number line, 1 over 3 ke sana. So, 1 over 3 to infinity. Okay, ini same like apa range for f inverse. Okay, ini sama dengan okay, domain f equals range f inverse. Sama dengan 1 over 3 to infinity. Settle eh? Okay, yo, settle kan? So, sekarang nak cari domain untuk range untuk f. Sama dengan domain f inverse. So, ini, tengok ini. Ini range f. Exponent mesti infinity. So, range f ni sama dengan domain f inverse. Sama dengan negative infinity to infinity. Habis. Okay, jadi macam nampak senang lah. Makanya 1, 1, 2 mark sahaja. Makanya sebenarnya untuk domain ni simple-simple je. Dia bagi ke all. 1 mark belah sini, 1 mark belah sana. Okay, untuk yang part B tu. Part A tu adalah dalam 4, 5 markah. Kan, 4 kot. Okay, so lagi C. Oh, sketch. C, 4C, sketch. F and F inverse the same exist. So, sekarang kalau nak sketch, you boleh sketch katakan F inverse dulu, lepas tu reflect. Atau kita buat F dulu eh. Ikut up to you lah. Ln 3x minus 1. You tahu domain F is equal to from 1 over 3 to infinity. You tahu kan tadi kita cari. So, sekarang ni graf dia untuk F ni. You boleh guna dax yang diajar dulu kan. Okay. Sekarang ni, kalau ikut betul-betul, katakan ini 1 over 3 kat sini. Okay. So, carilah. Substitute. Ataupun you boleh pakai apa. You tahu graf dia mesti macam ni. Macam ni kan. Ln. Mesti 1 kat sini. So, kita ambil. Okay. 3x minus 1 is equal to 1. 3x equals 2. X equals 2 over 3. Maksudnya kalau you masukkan x ni 2 over 3 dah ni. 2 over 3 dapat potong-potong ln 1. Ln 1 is equal to 0. So kat sini dipotong 2 over 3. So graph you all. Ni dia punya ada asymptot. Ni asymptot eh. Dia tengok domain dia 1 over 3 asymptot dia. So, graf dari bawah sana sampai potong naik ke atas in the graph. Okay, sama dia pattern. Ini graf F, labelkan eh, labelkan X, Y, 0. Labelkan, oh ini adalah X equals 1 over 3 is asymptote. Kena tunjuk, kena ada nak dapat markah. Okay, now kita pun buat dotted line ni. Nak buat reflect kan? Okay, tunjukkan dia tak langgar eh. Line y equals x. F tak langgar. Okay. Then kita pun buat untuk ini dia punya asymptote.
So asymptote yang satu lagi mesti y equals 1 over 3. Yang ke atas ni. Eh, dia mesti terbalik kot. Kita buat. Ha, ni. Domain ini 2 over 3, 0. Mesti kat y ini adalah 0, 2 over 3. Z ini 1 over 3, right? Sini. Kan? Ini adalah 2 over 3. So, kalau kita betul-betul, dia macam ni lah. Labelkan F inverse. Cukuplah. Macam ni, apa yang saya buat cukup macam ni. Tak payah buat, tak payah plot. Eh? Cukup. Okay, settle untuk ni. Tapi, tengok jarak yang betul-betul lah kan. Ni saya tak ikut jarak. Kita berubah sikit sepatutnya. Okay, find GOF. Find GOF. Okay. Ni sekarang berapa dah? Kejap je masa berlalu. Itulah saya nak discuss satu je. Set. Supaya, yelah. So, you all dah satu hari kelas kan. Okay, 4D. GOF, GFX, then dia punya F is ln 3x minus 1. Okay, then dia punya G is e to the power of ln 3x minus 1. Okay, kalau ikut syaratnya, kalau ikut syarat y equals e ln x is equal to x. Eh? So, kita ambil ni lah 3x minus 1. Kalau ini markah dia hanya 2 je kot. Ini antara 2 saya markah. So, settle. Okay.